Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat seiman, Alhamdulillah hari ini kita sampai kepada siri yang ke-64 ya. Saya ada terbaca tentang tips ataupun cara-cara untuk kita mengatasi masalah yang saya kira elok untuk kita kongsi ya. Saya kongsikan bersama, insya-Allah semoga ianya memberi manfaat kepada kita, terutamanya dalam keadaan ramai di antara kita yang terkesan akibat daripada penanganan COVID-19 ini ya. Di mana rata-rata kita mendengar ramai yang telah kehilangan pekerjaan mereka, malahan bagi mereka yang berniaga juga begitu terkesan ya dengan keadaan sekarang ini. Begitu juga pelajar-pelajar sama ada di sekolah menengah ya, terutamanya di peringkat universiti, bagi anak-anak yang bakal menghadapi peperiksaan besar SPM dan STPM pada tahun ini juga masih belum lagi tahu bilakah mereka dapat meneruskan persekolahan mereka ya. Jadi di sini kita lihat bagaimana untuk kita mengatasi masalah ya. Sebenarnya masalah itu bukanlah masalah itu sendiri, tetapi masalah itu akan selalu ada dalam kehidupan kita selama kita hidup kat dunia ni. Jadi yang penting adalah bagaimana kita untuk mengatasi, sikap kita yang bagaimana yang terbaik untuk kita menghadapi masalah itu. Kerana kita harus yakin semuanya telah terjadi dengan izin Allah Ta'ala ya. Masalah terbesar adalah bukannya kita merasakan masalah itu bagaimana. Adakah ia sangat merunsingkan kita, menyedihkan kita, membuatkan kita marah atau apa ya. Tetapi akibat daripada permasalahan itu yang patut kita fikirkan, kerana jika tidak adanya ketidaksabaran kita, maka hilanglah 10 perkara yang seharusnya kita dapat memiliki melalui masalah itu tadi. Yang pertama, kerana ketidakadanya kesabaran kita, maka kita hilang peluang untuk mendapat pahala. Ya, kita hilang peluang untuk ianya menjadi penghapus dosa kepada kita. Hilangnya keberkahan, rahmat, petunjuk, kebaikan, cinta Allah dan naiknya derajat kita di sisi Allah, serta selamat dari neraka dan masuk ke dalam syurga. Jadi sayangnya sekiranya kita tidak adanya kesabaran dalam menghadapi setiap permasalahan yang datang dalam kehidupan kita ini ya. Sebagaimana kata Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, aku tidak peduli sama ada keadaan apakah keadaan aku pada masa itu, apakah aku sukai atau tidak. Kerana aku tidak tahu kebaikan itu ada pada yang aku sukai atau ada pada yang aku tidak sukai ya. Ini sepatutnya kita jadikan pedoman ya, sebagaimana kata-kata sahabat yang mulia ini, yang mana beliau sentiasa mengutamakan iman kepada Allah ya, kerana dia tidak tahu, dia kata, sama ada dalam keadaan dia tak suka tu ataupun keadaan dia suka tu adanya sesuatu kebaikan dalam itu. Bermakna apabila beliau ditimpa dengan musibah, maka beliau akan sentiasa bersabar, sentiasa beristighfar dan memohon keampunan kepada Allah. Dalam keadaan begitu, keadaan yang dia tidak sukai, dia tetap akan beroleh pahala. Dalam keadaan yang dia sukai, maka dia akan terus ya memuji dan melahirkan rasa syukur kepada Allah. Dan ini juga akan membuatkan dia memperolehi pahala di atas kenikmatan yang dia dapati itu. Maknanya sebagai seorang yang beriman, sama ada kita diuji dengan musibah, masalah ataupun kita dianugerahi dengan kenikmatan, kebaikan, dalam dua-dua keadaan ini kita tetap akan beroleh pahala daripada Allah seandainya kita bersabar dalam waktu kita diuji dan kita bersyukur dalam waktu kita diberi kenikmatan atau kebaikan daripada Allah itu ya. Jadi apabila kita memiliki masalah, hendaknya lah kita memiliki sikap yang pertama, beriman dan redha dengan takdir Allah ya. Yang kedua, kita memperbanyakkan doa dan sentiasa beristighfar. Ketiga, mengingat pahala besar di sisi Allah ya, dengan kesabaran kita tadi ya. Yang keempat, memahami hakikat dari kehidupan dunia ini hanyalah sebentar, yang mana pasti ada ujian dan cubaan di dalamnya.
Yang kelima, tidak berputus asa dari rahmat Allah dengan mengharapkan kematian dan lain-lain, tetapi selalu yakin akan pertolongan daripada Allah. Ini terutamanya ya, seandainya ada sahabat-sahabat di luar sana yang sedang diuji Allah dengan ditimpanya kesakitan, ya, seumpama kesakitan itu adalah sesuatu yang melarat, ya, tidak ada harapan untuk sembuh, namun janganlah kita mengharapkan kematian. Sebaliknya, yakinlah dengan pertolongan Allah, sabarlah dalam diuji sekalipun, kerana itu akan mendapatkan pahala yang berlarut-larutan, pahala yang berpanjangan selagi kita berada dalam keadaan sabar tadi, ya. Yang keenam, sentiasa meletakkan dunia dan apapun dari permasalahannya tu di tangan kita, dan meletakkan akhirat selalu di hati. Ya, jika kita meletakkan permasalahan dunia ni ataupun kenikmatan dunia apa saja dari segi masalah dunia ni di tangan kita, maka dia akan selesai dengan begitu mudah. Berbanding jika kita menyimpannya dalam hati, maka hati ini akan selalu berdolak-dalik, akan selalu berkata-kata, akhirnya membuahkan kata-kata itu keluar kepada mulut kita. Keluarnya perkataan-perkataan tidak reda dengan apa yang kita tangani ataupun kita tanggung masalah itu pada masa ini. Jika kita memberat-beratkan hati kita, akhirnya begitulah. Hati menjadi tidak reda, kecuali hati-hati yang beriman, ya, yang mana akan selalu meletakkan akhirat di hati. Maka hati yang begini akan menjamin keseluruhan gerak-geri tubuh badannya, sama ada lidahnya, perbuatannya akan menjurus kepada redha Allah, ya. Yang ketujuh adalah memahami bahawasanya masalah apa pun yang menimpa tidaklah seberapa apabila ingin kita bandingkan dengan segala kepemberian Allah, kenikmatan yang telah Allah berikan kepada kita selama ini, ya. Jadi kita kena tahu bahawa sesungguhnya sepatutnya dengan kita ditimpa musibah akan dapat membuatkan kita lebih hampir kepada Allah, ya, akan kita mengadu kepada Allah. Itu lebih baik daripada kita Allah berikan kenikmatan, akhirnya kita kufur nikmat dan akhirnya membuatkan kita jauh daripada Allah. Inilah yang kita namakan sebagai istidraj, ya, ujian dalam bentuk kenikmatan. Yang ke-8, selalu menghibur diri dengan melihat serta mengingat masalah orang lain yang mana lebih banyak, ya, jika kita bandingkan dengan masalah yang menimpa kita ini. Jika kita lihat orang lain lagi besar, lagi berat masalah dia, maka hendaklah kita bersyukur. Sekurang-kurangnya kita ditimpa dengan ujian yang sebegini pun, hendaklah kita jangan cepat putus asa, ya. Kita sentiasa melihat kepada orang yang di bawah kita. Dan yang kesembilan, sentiasa bersyukur kepada Allah kerana masalah itu tidak menimpa kepada masalah agama, tetapi ianya hanyalah menimpa kepada masalah dunia sahaja. Saya rasa ini adalah poin yang sangat penting yang kita semua patut memahaminya, yang mana musibah di dalam agama itu lebih besar berbanding dengan musibah ataupun masalah dunia. Contoh yang nak saya berikan, seandainya seseorang itu telah ditaufikkan Allah, dipermudahkan oleh Allah untuk dia dapat bangun malam, untuk dia dapat bermunajat kepada Allah, mendirikan qiyamul lail di waktu orang lain tidur lena, tetapi Allah telah beri kekuatan kepadanya untuk bermunajat di waktu yang sangat-sangat mustajab doa itu, tetapi sekiranya dia tidak menjaganya dengan baik, akhirnya hilanglah istiqamah dari dirinya, membuatkan dia meninggalkan amalan yang murni itu, ya. Akhirnya hilang kenikmatan, kemanisan iman dalam hatinya. Inilah yang kita katakan sebagai musibah dalam agama yang telah menimpanya, ya. Jadi saya sangat-sangat mengharapkan agar kita semua apabila ditakdirkan, ditaufikkan oleh Allah dengan suatu kebaikan dalam agama, mari kita bermunajat, berpegang sungguh-sungguh, beristiqamah. Semoga kita beristiqamah lah. Jangan kita sekadar kata orang tu untuk melakukan perubahan dalam waktu yang sekelip mata ataupun sekejap, itu mungkin tidak mustahil, mudah dilakukan. Tetapi masalah yang besar adalah bagaimana untuk kita
istiqamah, untuk kita berterus-terusan melakukan ibadat tersebut hatta walau dalam jumlah yang sedikit. Kerana untuk kita melazimi sesuatu yang sunnah ini sesungguhnya memerlukan mujahadah yang kuat dari kita. Ya, kerana perkara yang sunnah-sunnah ini selalunya orang mengambil sepele, mengambil mudah, ya. Jadi saya kira sekiranya kita telah dapat direzekikan oleh Allah beribadat dengan perkara-perkara yang sunnah, hendaklah kita terus-menerus mengekalkannya, ya. Jangan sekali kita meninggalkan, kerana itulah musibah yang paling besar dalam agama yang telah menimpa kita, ya. Yang ke-10 adalah memahami bahawasanya masalah apa pun yang telah menjadikan seseorang semakin dekat kepada Allah Taala serta merasakan kenikmatan dalam beribadah, maka itu lebih baik daripada kenikmatan yang membuat seseorang itu lalai. Ya, ini sebagaimana yang saya katakan tadi, yang mana sekiranya seseorang itu dianugerahkan Allah dengan kenikmatan, tetapi malangnya kenikmatan itulah yang membuat dia lalai dan jauh daripada Allah, maka itu adalah istidraj, ujian yang besar baginya, ya. Maka lebih baik untuk kita merasakan kita ditimpa musibah, tetapi dengan musibah itu dapat mendekatkan kita kepada Allah, dapat membuatkan kita selama ini mungkin tidak menikmati indahnya, manisnya beriman, beribadat, maka itu adalah lebih terpuji lagi, ya. Yang ke-11, kita selalulah memperkuatkan kesabaran kita. Ya, jangan kita ikutkan perasaan dan emosi. Kerana dengan sikap kita mengeluh dan sebagainya itu hanya akan menambah derita sahaja, ya, dan bukannya menghilangkan musibah ataupun masalah tersebut. Yang ke-12 adalah kita harus memikirkan dalam diri kita, dalam kehidupan kita ini, apakah kita sudah berhijrah ke jalan Allah, ya. Dan apabila kita sudah berhijrah ke jalan Allah, maka pastilah kita yakinkan diri kita bahawa pertolongan Allah itu akan sampai kepada kita. Yang mana Allah pasti membantu kita sebagaimana di dalam surah An-Nisa ayat yang ke-11, Allah berfirman, barang siapa berhijrah di jalan Allah, nescaya mereka mendapati di muka bumi ini tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak, ya. Yang ke-13 adalah kita juga harus selalu uh, mengingatkan diri kita, bermuhasabah pada diri kita ini, apakah kita sudah bertakwa kepada Allah, ya. Jika kita sudah bertakwa kepada Allah, maka yakinlah bantuan Allah akan sampai, yang mana Allah berfirman, barang siapa bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangkanya. Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya Allah akan mencukupkan keperluannya, dan barang siapa bertakwa kepada Allah, nescaya Allah akan menjadikan baginya kemudahan dalam urusannya, ya. Ini dalam surah At-Talaq ayat 2 hingga 4. Jadi wahai saudara-saudaraku seiman di luar sana, ya, segala apa pun persoalan dalam kehidupan kita ini sebenarnya bukan untuk menguji kekuatan diri kita, tetapi untuk menguji betapa besarnya, sebesar manakah kesungguhan kita dalam meminta pertolongan kepada Allah, ya. Itu yang hendak kita sematkan dalam hati kita. InsyaAllah dengan apa sekalipun ujian yang datang dari Allah, kita reda dan kita yakin di sebalik ujian dan kesulitan itu banyak Allah menyediakan kemudahan-kemudahan dan kebaikan-kebaikan di dalamnya, ya. InsyaAllah semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.